Ada comel aja, cute aja. Ari macam gini. Nak teman Arul study dekat Medi. Ni sekarang nak teman Arul pergi beli barang-barang exam dia semua. Di mana tempat tangga naik tau? Mana tempat tangga naik? Oh sana. Salah ni. Alalala, macam comel je. Macam cute je. Dah comel je kita. Macam sweet je. Pasal ni pasal Arul yang pasal. Heavy dia. Kasih. Yelah, tak tahu macam mana kita nak naik. Macam sana. Nah. Sebetulnya di sini. Alah, aku tahu lah, babe. Ada lah ini. Saya dia, saudara Sufian. Ini nak sebut ni ke? Ni pak. Agak-agak orang takut tak nak ikut. Dah, jom. Jom. Bahagia sangat. Ayah papa Arun. Sayang mama. Mungah. Mungah. Yalah. Video ni kan. Kita orang. Saya je nak buat baik. Jalan cakap. Tak cerita sikit kan. Cik kan. Okay, bye bye. Bye. Love you papa Arun.